Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi kita pada video kali ini. Okey, untuk kali ini saya nak bercerita tentang pengalaman saya sendiri yang mengalami masalah batuk berkahak ketika hamil. Siapa yang pernah batuk berkahak berpanjangan, terutama ketika hamil, anda akan tahu betapa peritnya kan. Kita batuk. Dan terutamanya pada waktu malam atau waktu cuaca sejuk, batuk kita tu macam tak nak berhenti, nak batuk aja. So pada waktu malam dia sangatlah mengganggu kan. Dan lagi satu, masalah batuk ni bagi para ibu hamil, bagi saya lah, saya tak tahu orang lain, tapi pada saya masa itu, bila saya batuk ketika saya hamil, saya mempunyai satu masalah yang di mana ketika saya nak solat, saya sangat takut kalau saya batuk. Sebabnya saya terpaksa ambil wuduk yang lain, kerana ketika batuk saya akan mengeluarkan najis lah. So batuk tu sangat mengganggu saya lah pada ketika itu. So disebabkan saya batuk, saya tidaklah berani mengambil apa-apa sebarangan ubat, tetapi saya ada pergi ke klinik ibu dan anak dan memberitahu tentang masalah batuk saya itu. Dan doktor ada memberi saya ubat batuk, yang di mana doktor kata ubat itu sesuai untuk ibu hamil. Tapi saya tak mengambil ubat itu tersebut kerana saya tak yakin dengan kandungan ubat tu, dan juga takut dia akan mengganggu bayi di dalam kandungan saya pada ketika itu. So apa saya buat? Saya mencari ikhtiar lain lah, macam mana saya nak hilangkan batuk. Dan alhamdulillah saya berjumpa dengan si Omega Gut Shakily ini. Okey, Omega Gut Shakily ini sangat-sangat bagus kerana ia berfungsi sebagai pemanas kepada paru-paru kita, di mana dia boleh mencairkan kahak kita. Fungsi ubat batuk pun macam tu juga kan, dia melegakan dan juga mencairkan kahak. Macam itulah juga Omega Gut Shakily, ia berfungsi sebagai mencairkan kahak kita. Bila cair kahak, tak adalah lagi batuk, sebab kahak itulah yang membuatkan kita batuk. Dan juga kahak tu bila berkumpul lama-lama banyak-banyak dalam kita punya paru-paru, ia sangatlah bahaya kerana ia boleh mengakibatkan atau menjadi punca kepada jangkitan kuman di paru-paru. So kepada anda semua di luar sana, ibu-ibu hamil atau anda yang warga emas, ada asma ataupun kanak-kanak yang mengalami batuk berkahak, saya mengusyurkan anda mengambil Omega Gut Shakily. Okey, terutamanya ibu-ibu hamil yang kat luar sana tu yang mengalami batuk, sangat-sangat saya syurkan anda cuba Omega Gut Shakily ni. Ambil Omega Gut Shakily ini. Selain bagus untuk melegakan batuk, Omega Gut Shakily ini juga bagus untuk perkembangan otak janin. Sebab apa? Omega Gut Shakily ini mengandungi Omega 3 dan juga EPA dan DHA. Okey, mana anda nak dapatkan Omega Gut Shakily ini? Anda boleh dapatkan daripada saya di nombor 0164140985. Okey, bye. Assalamualaikum.